Sebentar tadi. Kita pergi ke halaman utama dan pergi ke bahagian delivery. Pada bahagian ini terteranya maklumat order anda sebentar tadi. Anda perlu tekan sahaja pada bahagian ini dan membuat semakan nombor invoice, item yang dibeli dan pada bahagian delivery method anda perlu menukarkan status self-collect kepada runner. Kemudian masukkan maklumat penerima item, nama, nombor telefon beliau dan alamat yang lengkap. Sebaiknya untuk alamat ini, perlulah alamat yang boleh dikesan oleh pihak Google Maps. Kemudian tekan confirm. Setelah itu, anda boleh membuat semakan sekali lagi terhadap order anda dan kemudian membuat pembayaran untuk delivery charge. Tekan pay now dan klik OK. Seterusnya, anda dapat melihat delivery method telah pun bertukar kepada status runner. Untuk kepastian, anda boleh sahaja buat semakan di bahagian kredit dengan pergi ke bahagian SYS kredit dan semak melalui nombor invoice pembelian sebentar tadi. Di sini, terteranya nombor invoice, pembayaran item dan juga pembayaran untuk delivery charge. Seterusnya, sekiranya anda ingin menyemak status order dan juga pergerakan runner untuk order anda tadi, anda boleh pergi ke bahagian orders dan kemudian pada bahagian ini akan tertera nombor ID yang tadi, status order yang masih berstatus new order, runner new order, tarikh dan juga masa. Status runner new order menunjukkan bahawa order tersebut telah pun masuk ke dalam sistem runner dan sedang menunggu maklum balas daripada runner. Sekiranya runner telah bersetuju untuk menerima pesanan tersebut, status akan bertukar kepada runner accepted. Kemudian, sekiranya order tersebut telah pun di-pick up di outlet, status order anda akan bertukar kepada completed dan runner picked up. Di sini akan tertera tarikh dan juga masa kehadiran runner tersebut. Sekiranya runner telah berjaya membuat penghantaran tersebut kepada pelanggan, status akan bertukar kepada runner delivered berserta dengan tarikh dan waktu penghantaran. Setelah selesainya penghantaran item oleh pihak runner kepada pelanggan, maka selesailah sudah tugas anda. Sekiranya anda ingin membuat sebarang perubahan ataupun pembatalan order, anda boleh menghantar support tiket kepada outlet yang terlibat seperti biasa. Dan ada juga beberapa maklumat tambahan. Yang pertama, anda perlu memaklumkan kepada pelanggan bahawa pelanggan akan menerima satu SMS yang mengandungi maklumat runner dan juga TAC code untuk diberikan kepada